bawah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah, Ibni Al-Sultan Abdullah Ra'atuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan meneruskan lagi misi penyampaian bantuan zakat bencana kepada mangsa banjir di 8 pusat pemindah sementara PPS di daerah Pekan semalam. Jika sebelum ini Baginda Tuanku berkenan memandu sendiri Tera Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM meredah banjir, semalam Baginda bersama rombongan menaiki bot untuk menyusuri Sungai Pahang walaupun terpaksa menempuh arus yang deras bagi membantu rakyat yang terjejas. Malah Baginda juga berkenan menggunakan perahu jalur warisan Pahang untuk berangkat ke Kampung Tanah Merah di Chini bagi bertemu masyarakat orang asli yang terputus hubungan akibat banjir dan menyampaikan bantuan. Dengan segala kudrat yang ada, Baginda mengayuh sendiri perahu jalur tersebut sambil ditemani Tok Batin Kampung Tanah Merah. Semangat yang ada pada Baginda sememangnya amat luar biasa dan kegigihan Baginda membuktikan betapa kasih sayang serta keprihatinan Baginda kepada rakyat negeri Pahang tiada tolok bandingnya. Keberangkatan Baginda turut diiringi oleh Yang Amat Mulia Tengku Panglima Raja Lieutenant Colonel Tengku Amir Nasir Ibrahim Shah, Ibni Al-Sultan Abdullah Ra'atuddin Al-Mustafa Billah Shah, Ahli Dewan Negeri Bebar Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Fakhruddin Muhammad Arif, Ahli Dewan Negeri Pulau Manis Yang Berhormat Datuk Khairuddin Mahmud, Ahli Dewan Negeri Chini Yang Berhormat Syarif Mat Zain, Ketua Pegawai Eksekutif MUIB Yang Hormat Datuk Ahmad Hairi Hussein, Pegawai Daerah Pekan Yang Hormat Datuk Zaliza Zulkifli dan Ketua Polis Daerah Pekan Superintenden Muhammad Razli Muhammad Yusof. Sehingga semalam, sebanyak RM631,080 agihan zakat bantuan bencana telah diagihkan kepada 2,999 keluarga sumbangan Majlis Ugama Islam dan Adat Resah Melayu Pahang MUIB.